Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala rasulina al-amin sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suara je lah. Kera je lah. Cakap main sikit. Kalau tak je lah, boleh kabar tak je lah. Baik, baik. Terima kasih. Kita masuk kepada takdirul a'mar. Pada cerita tentang disuka umur, takdir pada umur-umur. Ada apa berenya tu, bunyi vacuum, aji duduk vacuum. Baik, kita tunggu eh. Wa fi syahri sya'bana tuqaddarul a'maru. Di alam bulan Sya'ban ditakdirkan umur-umur, disuka umur-umur. Wal maqsudu, maksud apa ni? Takdirul a'mar ni izharu hadha at-taqdiri wa ibrazihi, menzahirkan menzahirkan takdir yang berkaitan dengan umur ini. Wa ibrazihi, sama juga ibraz ni sama dengan izhar, menjelaskan. Wa illa fa inna af'al al-haqq subhanahu wa ta'ala la tuqayyad bi zamanin wala makan. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa taala tidak terikat dengan zaman. Maknanya kita tak boleh sebut maknanya sesuatu itu terikat dengan zaman, Allah taala buat itu berkait dengan zaman, tidak. Wala makan juga tidak bertempat. Tidak terkait perbuatan zat sifat Allah taala itu dengan masa dan tempat. Laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Tidak ada yang serupa dengannya sesuatu pun, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Wa qad ja'a fil hadithi 'ani sayyidati Aisyah radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yasumu Sya'ban kullah. Tidak ada nak tutup notification. Gitu. Baik. Datang hadis daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasumu Sya'ban kullah, berpuasa sebulan bulan Sya'ban. Satu sampai habis. Qalat, kata Sayyidatina Aisyah, qultu, aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ahabbu syuhuri ilaika an tasumahu Sya'ban. Engkau suka, paling suka berpuasa, bulan yang engkau paling suka berpuasa adalah bulan Sya'ban. Qala, sabda Nabi SAW, inna Allah yaktubu fihi ala kulli nafsin mayyitatin tilkas sanah. Sesungguhnya Allah Ta'ala menulis padanya pada bulan Sya'ban itu, atas setiap nafsu, atas setiap nyawa, mayyitatin tilkas sanah, yang akan mati pada tahun itu. Fa uhibbu an ya'tiyani ajali wa ana sha'im, aku suka ajal aku ini datang, tempoh aku ini datang, tempoh habis umur itu datang dalam keadaan aku berpuasa. Apa kau maksud? Allah Taala tulis nyawa hok nak mati tahun ini. Maknanya Allah Taala baru tetap ke nak mati? Tak. Tetapi Allah Taala akan tulis dalam syarah Mishkatul Masabih ada sebut bahawasanya Allah Taala tulis di atas kertas nama orang yang akan mati tahun ni dan diberikan kepada malaikat. Diberi kepada malaikat, khabar kepada malaikat orang yang mati ni tahun ni. Bila berlaku? Pada bulan Sya'ban. Rawahu Abu Ya'la wa huwa gharibun wa isnaduhu hasanun. Walidzalika kana sallallahu alaihi wasallam yukthiru siyamah. Dan kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan puasanya pada bulan Sya'ban. Yaqulu Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, kata Sayyidina Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum wa la yuftir. Nabi berpuasa
dan tidak berbuka hatta naqulu hatta naqula ma fi nafsi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yuftira al-ama. Tidak pernah terdetik dalam diri, sehingga kami berkata Nabi puasa sepanjang hari ini tak buka, sehingga kami kata ma fi nafsi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yuftira al-ama. Nabi ni tak terdetik ke nak berpuka, nak berbuka, nak untuk tidak berpuasa pada tahun ini. Summa yuftiru fala yasumu. Kemudian berbuka dan Nabi tak puasa hatta naqula, sehingga Nabi sehingga kami berkata ma fi nafsihi an yasumal 'ama. Nabi ni tak terdetik ke untuk puasa tahun ni? Wa kana ahabbu sawmi ilaihi fi Sya'ban, dan adalah sebulan yang Nabi paling suka sekali. Puasa ni pada bulan Syakban. Gitu. Ustaz Afif kita masuk juga. Rawahu Ahmad wa Tabarani. Ahlan ahlan. Baik, habis tajuk tu. Seterusnya pula masuk kepada fadilat berpuasa pada bulan Syakban. Ni ada orang dok kata ni, tak ada dalil kenapa ni. Ni Syekh Abu Ya Said Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Makini. Nak bahas ni. Fadlu siyami fi Syakban. Waqul si'ila sallallahu alaihi wasallam ayu sawmi afdalu ba'da ramadhan. Qala sya'banu li ta'zimi ramadhan. Qila fa ayu sadaqati afdal. Qala sadaqatun fi ramadhana rawahu Tirmidzi. Dan telah ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, puasa mana yang lebih afdal selepas daripada Ramadhan? Memanglah puasa Ramadhan paling afdal sebab dia wajib. Qala, Nabi bersabda, sya'banu li ta'zimi ramadhan. Sya'ban untuk mentakzimkan, untuk memuliakan Ramadan. Qila fa ayyu sadaqati afdal? Lalu ditanyakan lagi pula kepada Nabi, sedekah mana paling afdal? Sedekah di bila paling afdal? Qala sadaqatun fi Ramadan, sedekah pada bulan puasa. Rawahu Tirmizi, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Bal taqulu sayyidatu Aisyah radhiyallahu taala anha, bahkan berkata sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula, Nabi berpuasa sehingga kami menyebut la yuftiru, Nabi tak berbuka dah ni. Wa yuftiru hatta naqula, dan kami dan Nabi sallallahu berbuka tidak berpuasa sehingga kami sebut la yasumu, Nabi tak berpuasa dah ni. Nak kabarnya sampai seolah-olah tak berpuasa dah ke Nabi ni? Begitu. Nah, kalau Nabi puasa pula, Allah, Nabi tak berbuka ke? Wa ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin qattu illa Ramadan. Dan kami tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan berpuasa dalam masa sebulan kecuali pada bulan Ramadan. Wa ma ra'aituhu fi syahrin aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan aku tak pernah tengok Nabi berpuasa paling banyak dalam masa sebulan tu ialah pada bulan Syakban. Nabi tak pernah puasa penuh sebulan 30 hari kecuali pada bulan Ramadan. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah juga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berpuasa lebih banyak daripada bulan Syakban. Rawahul Bukhari wa Muslimun wa Abu Dawud wa rawahu An-Nasa'i wa Tirmizi wa ghairuhuma. Qalat, kata Sayyidatina Aisyah, ma ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi syahrin aktsara siyaman minhu fi Sya'ban, kana yasumuhu illa qalila, bal kana yasumuhu kullahu. Ni dalam riwayat Imam Nasa'i dan Imam Tirmizi. Wa rawahu an-Nasa'i wa Tirmizi wa ghairuhuma qalat, Sayyidatina Aisyah sebut, ma ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi syahrin aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Aku tidak pernah tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada dalam sebulan lebih banyak daripada puasanya di dalam bulan Syakban. Kana yasumuhu illa qalila. Nabi berpuasa pada bulan Syakban itu kecuali beberapa hari sahaja Nabi tak berpuasa. Bal kana yasumuhu kullahu. Bahkan Nabi SAW berpuasa sebulannya seluruh sepanjang bulan Syakban. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, pada riwayat jadi diriwayatkan oleh Abu Daud, Sayyidatina Aisyah berkata, kana ahabba syuhuri ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yasumahu Sya'ban. Adalah sebaik sesuka-suka Nabi. Nabi suka sekali berpuasa pada bulan Sya'ban. Sya'ban itu adalah bulan yang paling Nabi suka untuk berpuasa. Summa yasiluhu bi Ramadan. Kemudian Nabi menyambung dengan bulan Ramadan.
Wa fi riwayatin lin Nasa'i, pada satu riwayat bagi Imam Nasa'i, qalat lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li syahrin aktsara siyaman minhu aktsara siyaman minhu li Sya'ban. Tidaklah berlaku Nabi SAW aktsara siyaman minhu li Sya'ban. Lebih li syahrin aktsara siyaman, dalam sebulan lebih banyak daripada puasa Nabi dalam bulan Sya'ban. Kana yasumuhu aw ammatah, Nabi berpuasa pada bulan Sya'ban, yakni yasumuhu tu puasa sebulan tu, aw ammatah ataupun sebahagian besar daripada bulan Sya'ban. Secara umumnya lah, maknanya ada juga Nabi tak berpuasa. Wa fi riwayatin al-Bukhari qalat lam yakulin nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu syahran aktsara min aktsaru min Sya'ban aktsara min Sya'ban. Tidak adalah Nabi SAW itu berpuasa dalam sebulan lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Fa innahu kana yasumu Sya'ban kullah. Adalah sesungguhnya Nabi SAW berpuasa sebulan bulan Sya'ban. Wa kana yaqulu, ada Nabi bersabda, khudhu minal amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Berbuatlah satu amalan, ma tutiqun, sekadar apa yang mampu. Dengan apa yang kamu mampu tu buatlah. Jangan buat lebih daripada kemampuan, menebang. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Sesungguhnya Allah Taala tidak bosan sehingga mana kamu bosan. Tu maksud secara harfiah, literally. Maksudnya di sini, apa maksud Allah Taala tak bosan sehingga kamu bosan? Sebelum kita masuk kepada seterusnya, kita kena perlu faham dulu apa kau maksud al-malal. Yakni yang malu tu al-malal. Maksudnya malal, perasaan yang mana rasa bosan, rasa jemu selepas daripada mencintai sesuatu perkara. Kita nak lari daripada sesuatu perkara dengan sebab dia selepas daripada kita suka kepada dia. Bosanlah, bosan, jemu. Jadi Nabi SAW menyebut Allah Ta'ala tak bosan sehingga kamu bosan. Maksud apa? Maksudnya, oleh Imam Al-Harawi sebut, la yaqta'u ankum fadlahu hatta tamallu su'alah. Allah Ta'ala tidak akan memutuskan daripada kamu kurnianya, limpah kurnianya sehingga kamu bosan, sehingga kamu jemu daripada minta kepada Allah Ta'ala. Wa ahabbu salati ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma duwima alaihi wa in qallat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam paling suka bersolat, suka sembahyang dengan apa yang istiqamah madu ima alaih, dengan apa yang Nabi istiqamah padanya, wa in qallat, walaupun sedikit. Sebaik-baik amalan itu yang berterusan walaupun sedikit. Wa kana idza shalla salatan dawama alaiha, apabila Nabi solat pada satu solat, Nabi akan istiqamah padanya, Nabi akan selalu buat. Suara jelas deh. Kalau tak jelas boleh komen dulu. Tahqiqul qawli fi siyami Sya'ban. Jadi nak menguatkan qaul, kata pada siyam Sya'ban, pada puasa bulan Sya'ban. Ani sayyidati Aisyah radhiyallahu taala anha qalat lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu syahran aktsara min Sya'ban. Tidak adalah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam berpuasa lebih banyak daripada puasa Sya'ban. Fa innahu kana yasumu Sya'ban kullah. Sesungguhnya Nabi berpuasa Sya'ban satu bulan. Ustaz Suhaimi Daud, mudir tok guru di pondok Manazil As-Siddiqin di Dungung, beliau berpuasa direct 3 bulan. Yang pertama bulan Rejab sebulan, yang kedua bulan Sya'ban sebulan, yang ketiga bulan Ramadan sebulan. 3 bulan. Kita ni kok lagi boleh seloh-seloh. Tak wajib ya puasa. Tak wajib bagi. Alhamdulillah tak wajib. Tu ahwal tu guru. Kita kena carilah peluang untuk menambah himmah. Kita cerita-cerita fadilah, cerita orang ni hebat, orang ni hebat, bukan nak suruh saja tu, nak suruh kita jadi rajin beramal. Kalau kita bawa cerita gitu, baik kita cerita pak pandi. Kita cerita tu nak suruh kita ni bertambah himmah juga. Kita nak jadi macam dia tak boleh. Ambil sekerat. Puasa Senin Khamis bulan Syaban. Rawahu al-Bukhari wa rawa Muslimun anha qalat Sayyidatina Aisyah bersabda dalam satu riwayat daripada Imam Muslim, kana sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula qad sama. Nabi berpuasa sehingga kami sebut
Kami berkata, qad sama, Nabi berpuasa, Nabi telah berpuasa. Wa yuftiru hatta naqula qad aftara. Kami dan Nabi SAW berbuka, tidak berpuasa sehingga kami sebut, oh, Nabi telah berbuka dah. Walam arahu sa'iman min syahrin qattu aktsara min siyamihi min sya'ban. Dan aku tidak pernah tengok Nabi SAW dalam keadaan berpuasa pada satu bulan lebih banyak daripada puasanya dalam bulan Sya'ban. Selain daripada bulan Ramadan, bulan apa yang paling banyak Nabi berpuasa? Bulan Sya'ban. Kana yasumu Sya'ban kullah, Nabi berpuasa bulan Sya'ban semuanya. Sebulan tu. Kana yasumu Sya'ban illa qalila. Dan juga Nabi SAW berpuasa bulan Sya'ban kecuali sedikit saja, yakni sehari dua tinggal. Fi riwayatin lin-Nasa'i wa fi riwayatin Nasa'i wa Tirmizi kana yasumuhu illa qalila bal kana yasumuhu kullah. Dalam riwayat Imam Nasa'i dan Tirmizi, ada Nabi SAW berpuasa Sya'ban itu kecuali sedikit, bal kana yasumuhu kullah. Bahkan juga Nabi SAW berpuasa seluruhnya, seluruh bulan Sya'ban itu. Warna ni sekali kabur sikit, sekali kabur nak dak puasa sepenuh, sekali kata puasa sepenuh. Ini syarahannya. Qala Syekh Mulla Ali Aliyu Al-Qari rahimahullahu taala qauluha kana sallallahu alaihi wasallam yasumu kullah. Yang Nabi Sayyidatina Aisyah sebut Nabi berpuasa sebulan itu, yakni maksudnya annama la yasumuhu min sya'bana kana fi ghayatin min al-qillah bihaitsu yadhannu annahu sama kullah. Maksudnya bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa dalam bulan Sya'ban pada fi ghayatin min al-qillah. Nabi tak tinggal puasa dalam bulan Sya'ban kecuali sedikit, sehingga bihaitsu yadhannu annahu sama kullah, sehingga sekira-kira dizonkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi berpuasa penuh. Fa kalimatu bal litaraqi, kalimah bal, tengok hadis tu kan yang sumuh illa qalilan bal kan yang sumuh kullah. Jadi maksud bal itu litaraqi, yakni Nabi menaik daripada puasa tinggal sikit-sikit kepada tambah lagi pula kepada puasa penuh. Gitu litaraqi, taraqi ni naik darjah, apa sebut taraqi. Wala yunafi hina idzin qauluha, wala yunafi hina idzin qaulaha illa qalila. Dan tidak menafi akan katanya, kata Sayyidatina Aisyah, illa qalila, kecuali sedikit. Jadi maksudnya gini, kalau kita nak terjemah hadis ni, Nabi berpuasa sedikit, puasa tak tinggal kecuali sedikit, lepas tu Nabi berpindah, Nabi makin naik sehingga Nabi puasa penuh. Itu satu syarat. Wala ma jaa min annahu sallallahu alaihi wasallam ma sama syahran kamilan mundu qarimal madinata illa ramadana. Dan bukanlah bermaksud bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tak berpuasa penuh sejak daripada Nabi berhijrah ke Madinah kecuali dalam bulan Ramadan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat lain disebut Nabi tak pernah puasa sebulan bulan lain kecuali bulan Ramadan sejak daripada Nabi tiba di bulan Nabi tiba di Madinah. Jadi kalau kita terjemah bal itu litaraqi, ini berat sikitlah. Bal dengan maksud Nabi ni menaik, ibadat Nabi menaik daripada puasa sebulan tinggal sikit-sikit kepada puasa penuh. Bermaksud apabila Nabi di Madinah, Nabi tidak lagi tinggal puasa bulan Sya'ban. Bukan maksud gitulah. Wa yumkinu, ada kemungkinan yang kedua, ihtimal yang kedua. Hamba nak tajdid wuduk sikit eh. Kita sambung kat gigi rakaman kedua. Boleh. Kita berhenti dulu, kita sambung. Kita nak masuk, kita nak tajdid wuduk. Nak ambil air sembahyang sikit eh. Assalamualaikum. Jangan lari pula.